Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Hajar binti Muhammad Noor dari kelas RSR 2413B. Hari ini saya akan membincangkan tentang akhlak dan etika dalam Islam. Akhlak dan agama tidak terpisah dalam Islam, iaitu seseorang yang alim, yang berilmu semestinya seseorang yang berakhlak mulia. Akhlak Islam adalah hubungan antara hamba dan Tuhannya dan hubungan sesama manusia. Akhlak Nabi Muhammad SAW adalah yang terpaling mulia yang telah digariskan dalam Al-Quran, iaitu tidak pernah melakukan dosa, iaitu sifat yang terpuji. So, ciri-ciri akhlak mulia ialah ihsan, adil, jauhi perbuatan keji, maksiat, takbur dan hasad dengki. Surah Al-An'am ayat 11, sesungguhnya Allah memerintahkan keadilan, ihsan, menolong kaum kerabat dan melarang dari kekejian, keangkaraan dan kejahatan. Allah menasihatkan kamu supaya kamu ingat. Akhlak mulia ialah dasar utama untuk menjaga bangsa, agama, negara dan rakyat kerana melalui perkara berikut dapat dihindari, iaitu pembaziran, kerosakan, keruntuhan akhlak, penganiayaan, sifat diktator. Akhlak Islam ialah bersifat sejagat, melampaui waktu dan tempat, menyatupadukan iman, amal dan masyarakat, tidak berpisah kerohanian dan kebendaan, tidak korbankan jasmani untuk kepentingan rohani, tidak korbankan nilai kebendaan untuk kepentingan kerohanian semata-mata. Sifat sederhana dan makanlah dan janganlah kamu berlebihan kerana Allah tidak suka kepada orang yang berlebihan. Surah Al-A'raf ayat 31. Surah Al-Isra ayat 27. Jangan engkau membazir kerana orang-orang yang membazir adalah saudara syaitan. Syaitan itu kafir terhadap Tuhannya. So, ciri sederhana akhlak Islam ialah tidak nafikan naluri sifat-sifat asli, tetapi naluri itu perlu dididik supaya berada di tengah-tengah antara berlebihan dan berkurangan. Ciri-ciri akhlak Islam tidak bertentangan dengan fitrah asal manusia, selari dengan naluri manusia yang sihat, tidak mengajak manusia betapa dan meninggalkan terus kehidupan dunia, meminta manusia mensyukuri nikmat dunia dan batasan yang telah ditetapkan Islam. So, matlamat tertinggi akhlak ialah kebahagiaan dunia dan akhirat, kesempurnaan diri ihsan dan keteguhan masyarakat. Imam Al-Ghazali juga berpendapat tujuan utama akhlak Islam ialah kebahagiaan dunia, iaitu kebaikan badan, jiwa, kebaikan dari Allah iaitu taufik dan hidayah Allah. Selain daripada itu ialah kebahagiaan akhirat iaitu kekal dan tidak rosak. Akhlak Islam adalah berteraskan takwa, iaitu menjauhi yang haram dan mengerjakan yang halal. Ia juga menjadi pelengkap kepada segala persoalan sosial, politik, ekonomi dan pendidikan. Persoalan pokok yang dalam akhlak Islam dari segi hati nurani akhlak itu moral conscience. Pertama ialah dorongan atau kekuatan dalaman yang mengawasi dari dalam diri, kendalikan niat dan tingkah laku dan membimbing hubungan dengan orang lain dan Tuhannya. Dipupuk melalui pendidikan, ibadat, takutkan Allah SWT dan ihsan. Yang kedua ialah tahap ibadat paling tinggi dalam Islam. So, yang seterusnya ialah tanggung jawab akhlak, itu moral obligation, dorongan atau paksaan dari dalaman. Penggerak utama ialah agama dan bukan masyarakat atau undang-undang. Seterusnya ialah dorongan akal sahaja tidak mencukupi untuk laksanakan paksaan akhlak. Dan yang terakhir ialah dorongan hati nurani tidak cukup kerana hati nurani bagi orang yang mungkar dan zalim bertanduskan akhlak.